Semayang tu apa? Acik tahu semayang tu apa? Dia kena nyanyi. Sembayang tu apa? Dia kita telefon padu. Jom. Hello padu, semayang tu apa? Telefon Mimi lah. Hello Mimi, semayang tu apa? Hello Aulat. Yeah, solat. Solat tu menunaikan perintah Allah sebanyak 5 kali sehari dan ia merupakan rukun Islam yang kedua. Solat ni ada 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Tak tahu dah apa tu solat. Jom kita solat. Allah.